jangan lupa tekan loceng dan subscribe. Subscribe tu gratis ya kawan-kawan. Hai semua, selamat kembali ke channel Faya Azrin. Hari ini, saya mahu berkongsi resepi kek pisang yang moist dan mudah dibuat dengan hanya menggunakan blender dan sukatan cawan. Jom memasak! Bahan-bahannya ialah 2 cawan tepung gandum, 1 sudu teh soda bikarbonat, 1 sudu teh baking powder. Bahan-bahan ini perlulah diayak. Bahan seterusnya ialah 8 biji pisang emas, 3 biji telur, 1 cawan gula dan 1 cawan minyak. Bahan-bahan ini pula perlu di blender. Pertama, masukkan pisang. Kemudian, masukkan 3 biji telur. Masukkan juga secawan minyak. Dan juga secawan gula. Selepas itu, blenderkan kesemua bahan tersebut. Kemudian, kita ayak 2 cawan tepung gandum, 1 sudu teh soda bikarbonat dan 1 sudu teh baking powder. Ayakkan kesemuanya. Kemudian, tuang bahan yang telah diblender tadi ke dalam bekas tepung yang telah diayak. Kaup tepung dengan bahan yang diblender tadi sehingga sebati. Griskan loyang dengan menggunakan perantah, kemudian tuangkan adunan ini ke dalam loyang. Selepas itu, letakkan pisang yang telah dihiris di atas permukaan adunan kek kita tadi. Letakkan di atas kukusan selama 45 minit atau sehingga masak. It's done! Kek pisang moist dan mudah ini telah masak. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Bye!